Misalnya lemak banyak ni kan Lisa. Sembilan, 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 sembilan. Alah, macam kena cubit lah. Rasa apa kena cubit kau ni? Cubit di sini. Okay, okay, okay. Nah, berapa lama? Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Pernah mami, pernah mami. Yang mana jadi? Ini okey. Tiga. Okey, rasa apa? Rasa semut. Dengar-dengar kena kecil-kecil apa?